Oke, tentukan nilai kebenaran dulu. Sekiranya palsu, berikan satu contoh penyangkal. Counter positif ni, penyangkal. Okay, counter example. Okay, kita tengok. Bulatan mempunyai 6 paksi simetri. Adakah paksi simetri bulatan? Palsu. Mana ada? Okay, bulatan tidak ada. Okay, sebab dia ada paksi simetri tapi boleh kata bukan 6. Dia lebih daripada 6. Ataupun kita boleh katakan dia punya penyangkal adalah apa? Bulatan mempunyai lebih dari 6 paksi simetri. Itu adalah kita punya penyangkal. Mempunyai lebih dari 6 paksi simetri. Okey. Semua poligon mempunyai perpenjuru. Benar ke palsu? Pun palsu. Kenapa? Kalau dia kata segitiga, ada perpenjuru tak? Mana ada? Segitiga. Mana perpenjuru? Mana ada? Apa tu perpenjuru? Kalau awak ada apa? Segi empat macam ni. Perpenjuru dia mana? Ni. Ini perpenjuru. Bertentangan. Kalau yang segitiga, tak ada. Tapi dia poligon tak? Poligon. Jadi dia palsu. Okay? Jadi dia punya penyangkal dia apa? Segitiga tidak mempunyai perpenjuru. Semua piramid mempunyai 4 permukaan rata. Semua piramid. Benar ke palsu? Palsu juga. Mana boleh semua piramid? Betul tak? Sebab yang ni 4 permukaan rata mempunyai segitiga. Ada piramid yang bertapak apa? Kalau tapak dia pentagon. Dia ada berapa? 5. 5 apa? 5 permukaan rata. Jadi itulah dia punya penyangkal. Okey. Nombor 4. Sebilangan gandaan 5 boleh dibagi tepat dengan 10. Benar ke palsu? Yes, ni benar. Kalau benar, tak perlulah. Betul ke, cikgu? Yalah. Sebab dia kata sebilangan gandaan 5. Bukan semua. Gandaan 5 apa? 5, 10, 15, 20. Bila dia kata... Okey. Bila dia kata sebilangan, kita ambil apa? 10, 20. Sebab boleh bagi tepat dengan 10. Kalau dia menggunakan semua, dia jadi palsu. Faham? Jika P lebih kecil dari 90 darjah dan Q lebih kecil dari 90 darjah, maka hasil tambah P dan Q ialah sudut tirus. P lebih kecil 90, Q lebih kecil dari 90. Hasil tambah PQ, mana boleh? Faham tak? Faham tak ni? Kalau saya kata P 89, Q 89, sudut tirus apa? Kurang daripada... Apa maksud sudut tirus? Kurang daripada 90 kan? Ya. Kalau dia kata dekat sini, hasil tambah P dengan Q. Kalau saya ambil P saya, contoh, P saya kurang 89. Saya ambil 80, kurang dari 90, saya ambil 89. Q saya, kurang daripada 90, saya ambil 89. Kalau saya tambah dua-dua ni, berapa? 170. 178, betul tak? Kalau 178, lebih kecil ke dari 90? Tidak. Buat saya boleh kata ini adalah palsu. Semua gandaan 4 ialah faktor 48. Semua gandaan 4 ialah faktor bagi 48. Apa itu faktor 48 kelas? Faktor 48 pun tak tahu ni. 48 boleh dibagi 1 darab 48. 2 boleh? 24. 3 boleh tak? Tak boleh? Boleh. 48 kalau saya bagi dengan 3 dapat 16. 4 of course lah. 4 dengan 12 kan? 5 boleh tak? Tak boleh. 6 boleh tak? Boleh. 6 darab 8. Kan?
Cuba tengok. Semua gandaan 4 ialah faktor bagi 48. 48 pula. Saya nak cari faktor 4. Ganda 4. 4. Ada tak dalam ni? Ada. 8. Ada tak? Ada. 12. Ada tak? Ada. Lepas tu? 16. Ada tak? Wah, ada lah cikgu. Satu lagi. Cuba tengok apa. Ada tak? Sebab dia kata apa ni? Semua. Kalau dia kata sebilangan, boleh jadi benar. So, ini jadi apa? Palsu. Sebab 20 bukan gandaan, bukan faktor bagi 48. Tapi ialah gandaan 4. Semua sisi 4 mempunyai 2 perpenjuru. Ha. Tadi baru, woi, baru aku cakap ni perpenjuru. 2 perpenjuru lah, betul lah. Benar pula. Okey, itulah dia punya penyangka.